بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يَفْقَهُ قولي ربي زدني علما ورزقني فهما اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته apa جماعة jemaah muslimah di masjid Darul pada pagi ini sehat semuanya? Uh, saya harap semua dalam keadaan yang sehat sejahtera hendaknya uh, Okay, so hari ni kita tidak akan membincangkan uh, kitab kita uh, Kita pun dah maklumkan ya kepada jemaah semuanya uh, Bahawa hari ini kita, uh, ataupun minggu ini kita berada pada minggu yang istimewa uh, Kerana kita berada di minggu Hubbun Nabi yang dianjurkan oleh Masjid Darul Kufran Maka dengan itu para asatizah kita ya di Masjid Darul Gufran uh, kami diamanahkanlah untuk bersama-sama memperingatkan dan memberikan uh, memberikan perkongsiannya berkenaan dengan nabi kita yang kita cintai iaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pagi ini uh, kita akan bincangkan satu topik yang bagi saya ia dekat ya dengan kita iaitu wanita bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyantuni para wanita di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana kita boleh lihat Nabi tidak pernah mengenepikan para wanita ya, pada masa itu jika ada di kalangan mereka yang tersilap langkah, tersilap tingkah, tersilap bicara. Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah yang pertama akan memperingatkan kepada mereka tentang mana satu yang baik dan mana satu yang buruk untuk diamalkan sebagai seorang wanita salihah Yang beriman kepada Allah dan beriman kepada baginda sebagai seorang Nabi dan Rasul Jadi Muslimah pada pagi ini topik kita agak sedikit istimewa Topiknya ialah berkenaan dengan uh, ketika Nabi SAW menasihati wanita Okay uh, Sebelum kita masuk kepada kisah-kisah yang menunjukkan kepada kita bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam menasihati para wanita. Terlebih dahulu suka untuk saya uh, maklumkan ataupun suka untuk untuk saya bawakan uh, apakah sebenarnya yang nak kita fahami dengan nasihat itu. Okey ataupun apakah sebenarnya maksud nasihat? Uh, yang menjadikan nasihat adalah antara salah satu perkara yang Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak abaikan kepada kaum wanita. Okey, jadi di sini kita dapati saya mengambil beberapa pendapat di kalangan para ulama berkenaan dengan maksud nasihat. Ada dua pendapat yang saya tampilkan di sini. Okey, muslimah. Pertama, bila kita kata ataupun bila kita tanyalah, ustazah nasihat tu apa ustazah? kita pun tak tahu orang kata nanti bagilah nasihat bagi nasihat bagilah nasihat kan sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika ada di kalangan para sahabat mereka berbaiat ah kepada Nabi antara isi kandungan bahan itu ialah memberikan nasihat dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika baginda menyebutkan ya antara hak seorang muslim sesama muslim ada dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim Nabi kata apa hakul muslim alal muslim situt. itu hak seorang muslim ke atas seorang muslim yang lain ada enam. antaranya ialah apabila mereka meminta nasihat daripada engkau maka hendaklah engkau memberikan nasihat kepada mereka Aa, tapi sekarang apakah sebenarnya yang kita nak fahami tentang nasihat itu jadi di sini muslimah kita lihat ya al-Khattabi ini saya mengambil ya, pendapat yang dikemukakan oleh Imam Ibn Hajar Al-Asqalani dalam kitabnya Fathul Bari beliau menyatakan bahawa bila kita kata satu perkara itu adalah nasihat, satu perkataan itu adalah nasihat, ia adalah perkataan yang menyeluruh. Perkataan yang menyeluruh maknanya mengandungi pengisian terbaik kepada orang yang dinasihati. Ya, bila kita mengemukakan satu ungkapan kata yang kita kata aku ni nak nasihatkan kat engkau kan kadang-kadang kita kata gitu kan kepada kawan-kawan kita kan ataupun kita kata kepada anak kita ni mama nak nasihat ni pada abang ni ah kita gunakan perkataan kita nak nasihat. Jadi bila kita kata kita nak nasihat maknanya ialah kita menggunakan satu perkataan ataupun satu ungkapan satu ayat ataupun kita gunakan ayat yang mana ianya menyeluruh maksudnya okey Menyeluruh maksudnya, yang setiap ayat ataupun setiap ungkapan kata padanya mengandungi pengisian terbaik. Padanya mengandungi pengisian yang terbaik, yang kita inginkan kepada orang yang kita nasihatkan itu tadi. Okay, so dia yes, sedemikian bila kita kata itu nasihat. Kedua, bila kita merujuk kepada pendapat Imam Al-Jurjani dalam kitabnya At Ta'rifat. Dia kata begini, ya, bila kita kata ia adalah sebagai satu nasihat, bermakna nasihat itu adalah kita ajak dalam ungkapan kata kita, dalam pembicaraan kita, ya, dalam perbualan kita, di situ ada unsur ajakan. A, uh, kita panggil apa ya? Unsur ajakan lah ya. Ada satu kita panggil ciri-ciri kita mengajak seseorang kepada sesuatu yang baik. Dalam masa yang sama, bila kita dah ajak dia kepada sesuatu yang baik, ya, ia juga adalah perkataan yang mana ataupun perbualan yang mana kita cegah dia dari apa yang ada padanya kerosakan. Jadi ada dua. Kalau kita kata nasihat, kontennya ada dua. Satu, okay, satu kita hendak ajak dia kepada perkara yang baik kedua ialah kita nak cegah dia agar tidak terjerumus ke dalam perkara-perkara yang boleh merosakkan dirinya. Ini kita panggil ia sebagai nasihat. Okey, so saya harap faham ya tentang maksud nasihat. Jadi hal inilah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam biasa uh, ucapkan kepada para wanita. Ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam biasa ucapkan kepada para wanita dan terutamanya ya nanti contoh-contoh yang akan kita lihat ialah terutamanya ya Nabi tujukan kepada para isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menjadi pengajaran kepada kita seorang wanita. Ya agar setiap apa yang Nabi nasihatkan kepada ummahatul mukminin ataupun di kalangan sahabiat pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu wanita-wanita yang hidup di sekitar Nabi sallallahu alaihi wasallam kita dapat jadikan ia sebagai pengajaran dan juga nasihat pada diri kita. Okey. Dan dalam kehidupan wanita, kita sebagai seorang wanita, kita ada banyak isu dalam hidup. Ya, ada banyak isu dalam hidup yang mana itulah isu-isu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sering nasihatkan kepada mereka. Ya, kita dapati bahawa dalam kehidupan wanita ini kita ada isu akidah kita ada masalah keimanan, kita ada masalah tentang kesyirikan dan sebagainya, okey, yang berkaitan dengan akidah. Kita juga ada permasalahan daripada sudut ibadah. Kan? Uh, hukum haid, nifas, kita ada uh, masalah daripada uh, hukum sedekah dan sebagainya, ialah yang kita boleh masukkan dalam dalam konteks ibadah. Dan kita sebagai seorang wanita, kita juga ada isu daripada sudut akhlak tu adab kita bagaimana kan adab ini boleh masukkan daripada sudut tingkah laku, perbuatan, ucapan, ya pemikiran kita, pandangan kita masuk pada isu akhlak. Dan kita wanita juga ada masalah daripada sudut nikah dan cerai. Itu dalam hal-hal kita panggil sebagai pernikahan. Ada juga yang Nabi SAW nasihatkan di kalangan wanita tentang isu ini dan kita juga ada di kalangan wanita yang melakukan jenayah. Uh, okay, uh, ada yang melakukan jenayah. Dan di situ Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam juga ada tampil ke hadapan memberikan nasihat berkenaan dengan jenayah ini kepada para wanita. Cuma muslimah, saya tak mungkin sempat ya untuk bincangkan setiap satu isu yang ada uh, di sini. Sebab masa kita agak terbatas, kalau nak bincang setiap satu daripada isu itu, oh ini boleh buat kuliah baru ni, okay? kita boleh buat kuliah, satu kuliah baru untuk bincangkan bertahun-tahun eh, tentang semua isu-isu ini yang mana Nabi SAW berikan nasihat kepada kaum wanita. Cuma pada pagi ini, kita akan sentuh sedikit sahajalah. Ya, contoh-contoh yang saya pilih yang mana mewakili beberapa isu yang ada di dalam uh, perbincangan kita ini. mana tak semua isu akan saya sentuh, hanya beberapa sahaja yang mana saya rasa ianya dekat dengan kita sebagai seorang wanita yang lebih uh, aplikasinya ada untuk konteks kehidupan kita pada hari ini. Okey muslimah, jadi kita lihat kepada nasihat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pertama. Yang ingin saya tampilkan pada pagi ini ialah berkenaan dengan beramal ikut kepada kemampuan kita. Dalam beramal ini ya kita perlu mengikut sebagaimana amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai bukti cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setiap amalan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam laksanakan amalan ibadah baginda sallallahu alaihi wasallam itulah yang menjadi contoh kita. Sebab kita tidak boleh beramal ni kan ikut kepada apa yang kita rasa itu terbaik untuk kita. Kerana apa? Jika kita rasa sedemikian ataupun kita lakukan sedemikian, semua antara kita akan beramal ikut sesuka hati. Akhirnya agama kita akan jadi rosak. Sebab itu kita ada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh tauladan yang mana Allah tampilkan untuk kita ikut bagaimana cara beribadah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi kalau Nabi solat begitu begitulah keadaannya kita solat. bila Nabi sallallahu alaihi wasallam berpuasa sedemikian begitulah keadaannya kita berpuasa. Tidak boleh kita sesuka hati menambah ataupun kita buat yang lebih daripada itu. Sebab itu di sini. Apabila pada satu masa Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk ke rumah Aisyah radhiyallahu anha Nabi dapati di sisi Aisyah ada seorang wanita. Ya. Jadi Nabi tanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, "Man hadhi?" Nabi nampak ada seorang wanita di sisi Aisyah radhiyallahu anha. Jadi Nabi tanya dengan Aisyah, "Siapa ni?" Kan? Maka Aisyah pun dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim ini, Aisyah ceritakan kepada Nabi tentang keistimewaan wanita tersebut. Apa kata Aisyah? Waqul tu, maka aku jawab soalan Nabi. Imra'atun la tanamu tu salli. Apa kata Aisyah? Dia adalah seorang wanita yang tak tidur sepanjang malam kerana dia solat. Hebat ke? Eh? kita dengar eh, eh masya-Allah saudara so -so, dia tu tak tidur malam saudara so -so, sebab dia solat kita pun tak boleh solat macam dia kan kita akan ada satu perasaan yang begitu kagum sekali bila kita dengar ya jikalau kalau sekaranglah lebih-lebih lagi sekarang ni kan bila kita dengar eh, eh, dia tak tidur malam sebab dia solat sepanjang malam tetapi hal itu tidak menyebabkan nabi rasa kagum bila nabi mendengar apa yang Aisyah radhiyallahu anha jawab? Dan di sini Nabi nasihatkan kepada wanita itu dan kita semua. Apa Nabi kata? Nabi kata begini kepada dia. Okey? Yang menjadi amalan kita ni ya muslimah. Nabi kata qala alaikum minal amali ma tatiqun. Beribadahlah kalian mengikut kemampuan kalian. Ah, ini nasihat Nabi. Ya, bila kita nak beramal ibadah, itu bagus muslimah. Tidak ada sesiapa yang berhak menghalang kita untuk beramal ibadah. Kita nak solat malam, kita nak berpuasa, dipersilakan. Tapi jangan kita berlebih-lebihan sehingga kita memudaratkan diri kita. Ini pesan Nabi SAW yang mana Nabi melihat yang Nabi mendengar wanita itu solat sepanjang malam tidak tidur. Jadi Nabi kata apa kepada dia? Kepada Aisyah radhiyallahu anha kedua-duanya di kalangan wanita dan ia satu pesanan juga untuk diri kita. Ya Nabi pesan apa? Bila nak beramal ikut kepada kemampuan kita jangan memudaratkan diri kita. Kita solat sepanjang malam tanpa kita tidur, lama kelamaan ia boleh menyebabkan kesihatan kita terjejas. Dan agama kita mengajarkan kita supaya menjaga hak badan yang kita ada. Ya, untuk jaga diri kita. Untuk jaga keperluan diri kita. Rehat. Ya, rehat. Itu yang Allah Subhanahu Wa Taala suruh. Allah berikan kepada kita dengan kesihatan, jaga kesihatan itu baik-baik. Memang Allah perintahkan kepada kita beribadah kerana itulah juga antara tujuan penciptaan kita sebagai hamba Allah di muka bumi ini untuk beribadah. Tetapi ibadah itu ada juga keadaan-keadaannya yang memerlukan kita untuk menunaikan hak tubuh badan kita. Maka sebab itu di sini Nabi SAW ingatkan kepada wanita itu dan kepada kita juga ini muslimah. Hendaklah kalian beribadah mengikut kepada kemampuan kalian. Kenapa? Nabi explain. Nabi kalau nasihat, Nabi tak kata, dah jangan buat gini. Nabi tak berhenti begitu muslimah. Tapi kebiasaannya Nabi akan terangkan kenapa. Nabi akan jelaskan kenapa aku kata gini. Ya, Nabi beritahu. Bila Nabi kata apa, ikut kepada kemampuan kalian. Lalu Nabi jelaskan sebabnya. Nabi sebutkan begini, Fawallahi demi Allah la yamallu Allah hatta tamallu wa kana ahabba ad-din ilayhi ma dawa ma alayhi sahibu Demi Allah dia tidak akan pernah bosan sehingga kalian sendiri yang bosan Amalan agama yang paling dicintai olehnya adalah yang dilaksanakan secara berterusan oleh pelakunya. Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak pernah bosan dengan amal ibadah kita. Cuma yang bimbangnya kita ni. Jika dah terlampau sangat kita akan bosan dengan apa yang kita lakukan akhirnya kita meninggalkan amal ibadah tersebut. Kita kalau solat malam sepanjang malam ni muslimah, tak tidur akan sampai satu masa yang kita kata eh teruklah macam ni ha teruklah macam ni solat setiap malam tak tak berhenti ni kan habislah akhirnya kita akan tinggalkan bila kita tinggalkan kita akan tinggalkan terus sebab itu nabi kata apa bila kita bosan kan ia adalah satu perkara yang menyebabkan kita tinggalkan amal ibadah itu sedangkan amal ibadah yang Allah cintai adalah amal ibadah yang dilakukan secara terus-terusan Iaitu istiqamah ya, walaupun ia sedikit oleh pelakunya. Jadi tak apa muslimah, kita ni nak bangun solat malam setiap malam. Tak jadi masalah. Tak jadi masalah. Setiap malam kita nak bangun ataupun sebelum solat subuh tu kan, kita nak bangun sebelum masuk solat subuh lah eh, sebelum masuk waktu solat subuh tu kita nak bangun nak buat solat sunat tahajud, solat sunat witir. Boleh dua rakaat, satu rakaat witirnya cantik itu cukup ikut kepada kemampuan kita. Ya, kita nak buat setiap hari. Okey, silakan. Itu bagus. Jangan sampai kita buat daripada selepas solat Isyak sehinggalah masuk kepada solat subuh, kan? Tak tidur kita ni. Kerana kita melaksanakan solat sunat itu tadi yang akhirnya menyebabkan kualiti kerja kita di pagi hari ia terjejas. Ataupun kualiti ibadah kita di siang hari ia terjejas. Sebab kita ada banyak ibadah-ibadah lain yang boleh kita laksanakan di waktu siang hari, yang mana pahalanya juga uh, tak kurang lah kita katakan bila kita buat ikhlas kerana Allah. Jadi ini kita panggil sebagai kebijaksanaan lah ya dalam beramal ibadah, jangan memberatkan diri. Ini nasihat Nabi. Lagi-lagi kita ni wanita Muslimah, kita wanita ada banyak kerja yang suri rumah, kan? Yang bukan suri rumah pun sama. Kan ada banyak kerja yang keluar bekerja di pejabat. Kita ada banyak tanggungjawab yang lain. Kita ada tanggungjawab pada suami, ada tanggungjawab pada anak-anak, ada tanggungjawab kepada kedua ibu bapa kita, adik-beradik kita dan masyarakat. Bayangkan jika sekiranya kita dalam keadaan solat malam itu tadi tak tidur. Setiap hari kita buat. Bukankah ianya boleh menjejaskan kualiti kehidupan kita bersama dengan insan yang ada di sekitar kita. Sebab itu Nabi kata, Nabi nasihatkan kepada wanita itu, buatlah amalan, amalan ikut kepada kemampuan kita. Walaupun kita kata, suazah saya mampu, suazah tak apa, saya tak kahwin, saya tak ada suami, mak ayah saya pun dah meninggal dunia, saya dengan diri saya sendiri, ya, suazah, saya boleh amal ibadah tak tidur pun tak apa. Betul, tapi ingat muslimah, Nabi walaupun baginda solat sampai hingga bengkak-bengkak kaki baginda sebagai bukti kesyukuran baginda kepada Allah Subhanahu Wa Taala tetapi nabi menegaskan kepada para sahabat aku solat malam dan aku juga tidur apabila ada di kalangan sahabat yang ingin solat malam sepanjang malam nabi jumpa kepada mereka nabi beritahu kepada mereka aku solat malam dan aku juga tidur dan nabi kata apa Jangan berlebih-lebihan. Kan? Kerana orang yang berlebih-lebihan, ia akan bawa kepada kebinasaan. Ikut beramal sebagai sunnah Nabi. Bila kita kata kita cinta kepada Nabi. Hubun Nabi kan kita kata kan, ah, ha, minggu ni pun minggu hubun Nabi. Bila kita kata kita cinta kepada Nabi, beramallah. Sebagaimana yang ditunjukkan oleh Nabi SAW. Ya, jangan kita buat sesuatu yang berlebih-lebihan sehingga kita menyalahi daripada apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam lakukan. Okey, muslimah, itu nasihat Nabi yang pertama untuk kita sebagai seorang muslimah bagi bagi satu keadaan yang saya nak sentuh tentang ibadah kita itu tadi. Baik, kita lihat kepada nasihat Nabi yang kedua. Tentang isu apa di situ? Okey. Tentang berkata baik walau sedang marah. Ha, kita orang perempuan kalau dah marah, ya Allah, hai boleh gempa bumi rumah baik-baik cantik kan susun teratur bersih ya Allah boleh jadi tukang pecah saya kata orang perempuan lah ya kalau marah buruk muslimah okey uh, buruk je kalau marah jadi kita ada emosi yang perlu dikawal daripada ya, sudut ucapan kita tindakan kita ya sebab itu di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan kepada Aisyah radhiyallahu anha isteri baginda sendiri. Untuk kita contohi apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan ini kepada Aisyah. Apa kata Nabi? Kita lihat di sini muslimah. Ada satu kisah yang berlaku. Ya. Ada sekumpulan manusia yang datang nak bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya rasa banyak kali dah saya ceritakan tentang kisah ini. Ya, mana-mana muslimah lah yang biasa mengikuti kuliah saya, Saza akan cerita tentang hal ini. Untuk menunjukkan bahawa lidah kita ni saat kita marah kena jaga betul-betul. Sebab bila Aisyah radhiyallahu anha dia tak dapat menahan lidahnya, Nabi ingatkan kepada dia. So pada kisah ini, ya Aisyah radhiyallahu anha dia cerita begini Muslimah. Ada sekumpulan manusia ni dia datang jumpa nak jumpa dengan Nabi. Jadi bila mereka datang itu, fakalu assalamu alaikum. Mereka kata kepada Nabi, Assamu alaik. Apa maksudnya? Kebinasaanlah atasmu. Kebinasaanlah atasmu. Jadi, apa kata Aisyah? Fafahim tuha faqultu alaikum usamu wal la'nah. Aisyah kata, aku faham apa yang mereka ucapkan. Kan? Aisyah dengar apa yang mereka ucapkan. Mereka doakan kebinasaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Aisyah ni marahlah tak boleh terima. kita pun lah muslimah ya kalau ada orang cerca suami kita, kalau kita ni memang sayang sangat sangat kepada suami kita kan, kita mesti tak boleh terima. Eh aku tak boleh ah lama dia ni kan. Suami kita relax. Selalunya orang orang lelaki dia diam je dia muslimah. <laughs> kan orang lelaki ni dia dia relax je. Kita orang perempuan jelah kan. Ha, yang yang macam kita yang akan tampil ke depan kita yang macam akan, akan, akan cakap kan untuk suami kita, suami kita senyum je. macam itulah Nabi SAW. Jadi Aisyah kata saya faham apa yang diucapkan oleh mereka jadi aku jawab. Apa dia jawab? Ah dia bagi sebiji seketul lah kepada orang ni. Assalamualaikum wa lakna dia jawab balik. Dia bukan dia bukan hanya menjawab, kan dia bukan hanya menjawab perkataan yang sama bahkan dia tambah dekat belakang dengan laknat tu sekali. Ke atas kan yang kebinasaan dan juga laknat dia tambah di belakang. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam bila mendengar ucapan Aisyah radhiyallahu anha itu tadi. Nabi terus nasihatkan Aisyah. Apa kata Nabi? Apa kata Nabi di sini muslimah? Nabi kata gini kepada Aisyah. Mahlan ya Aisyah. Mahlan. Okey, apa maksudnya? Tenanglah wahai Aisyah. Pelan-pelan, relax. Okey, Aisyah relax. Ah, ini nasihat Nabi kepada Aisyah. Fa inna Allah yuhibbur fil amri kulli. Sesungguhnya Allah mencintai kelembutan pada setiap perkara. Ini pesan Nabi kepada Aisyah. Relax Aisyah. Allah itu cinta kepada kelemah lembutan pada setiap perkara. Kita tadi emosi muslimah. Kita dengar orang cakap benda yang tak baik. Kan? Pada suami kita, kita emosi Kita geram Geramnya aku ni kan Pandai-pandai dia cakap macam tu kan Tak lagi kita kan. A, kan Kita pun geram Kita balas balik Tapi Nabi pesan Tenang Ya Orang perempuan ni kena tenang Aa, Jangan cepat sangat emosinya Emosi memang penting muslimah Saya tak kata orang perempuan kalau tak ada emosi Masalah juga ya ha, Maknanya emosi tu jangan dibuang terus Emosi perlu ada sebab kita ni memang Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan dengan penuh emosi. Ya. sebab tu kadang-kadang ustazah pun kalau berbuat emosi sedikit, ya. Sebab kita orang perempuan banyak emosinya. Tapi dia perlu ada ketenangan pada emosi kita. Supaya terpandu dengan keadaan-keadaan yang lebih menenangkan ketika kita beremosi itu tadi. Dan Nabi beritahu kepada Aisyah, Allah cinta kepada kelemah lembutan dalam setiap perkara kita marah kita rasa benci kita rasa geram kita rasa tak puas hati hiasi ia dengan kelemah lembutan itu nasihat nabi kepada Aisyah radhiyallahu anha Aisyah bila dia dengar nabi nasihatkan dia ni kan dia pun kata dia kata kepada nabi awalam tasma maqalu kan wahai ya rasulullah kau tak dengar ke apa dia cakap pada engkau Ha kan? Kau tak dengar ke bericakap pada engkau. Namun di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam pun beritahu kepada Aisyah, faqad qultu wa alaikum. Maknanya bukan aku tak dengar Aisyah, tapi aku dah jawab wa alaikum ke atas kalian juga. Ke atas kalian juga. Tadi kan mereka kata apa? Assalamu Kebinasaanlah ke atasmu. Nabi pun jawab Kat atas kalian juga ha, Maknanya jawapannya sama Cuma pendekatannya berbeza Ungkapan katanya berbeza ha, Jadi kita ni muslimah Ini nasihat Nabi ya Kepada Aisyah Kepada seorang wanita Kepada istrinya Kita ni wanita yang penuh emosi Kadang-kadang kita marah Jaga tutur kata kita Dalam keadaan marah Pastikan dalam apa jua situasi bicara kita ucapan kita adalah ucapan yang baik walaupun dalam keadaan kita marah kalau pun kita kata kita nak balas balik kan ah tadi nabi sebenarnya balas balik tu bukan nabi diam saja nabi balas balik tapi dalam keadaan yang baik dalam keadaan yang berhima dalam keadaan yang penuh ah, kita kata sopan santun dan beradab Begitu keadaannya. Jadi kalau kita ni, kalau kadang, kadang kita marah anak kita ke kita marah suami kita ke apa kan, boleh tak marah suami? Ah, bolehlah kan. Biasalah rumah tangga, bila mereka kata apa, sedangkan lidah lagi tergigit. Ah, okey. So adalah masalah-masalah kadang-kadang yang kita ni lagi-lagi orang perempuan kan kadang, kadang mulut ni tak boleh nak hmm, kita rasa geram, je rasa aku rasa cakap je. Aku rasa nak cakap bila ni kan geramnya aku. Kita pun terlepas dan sebagainya kan. Maka Nabi nasihatkan kepada kita ni muslimah Sebelum kita lepaskan kata-kata kita Pastikan ada kelemah lembutan dalam ucapan dan bicara kita Kerana apa? Allah cinta kepada insan yang mengaplikasikan kelemah lembutan dalam setiap perkara untuk kehidupannya. Itu yang Nabi pesan kepada Aisyah, yang Nabi nasihatkan kepada Aisyah yang bagi saya kita ya muslimah pada hari ini lebih-lebih lagi lah dalam keadaan yang kita ya Allah hai, ada Facebook, ada IG, Instagram ni semua kan ada WhatsApp, ada Telegram kita ni sekarang kita cakap dia bukan hanya pada lidah tetapi ucapan kita banyak pada jari jemari kita yang kita wakilkan pada jari jemari kita jadi jari jemari kita ni juga ya pastikan ianya ada kelemah lembutan ketika kita menaip ketika kita send apa-apa message kan ketika kita nak beritahu apa-apa apa-apa perkara agar ia dapat dilaksanakan dengan penuh berhemah sebab itulah yang nabi SAW alaihi wasallam nasihatkan kepada kita muslimah okey baik ini adalah yang kedua Kemudian apakah nasihat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ketiga ingin saya kongsikan pada pagi ini. Begini muslimah, ya. Kita lihat. Kita ni orang perempuan. Kadang-kadang ni masih lagi berkait rapat dengan lidah kita muslimah. Kadang-kadang kita suka cakap tentang fizikal orang lain. Kan? Aa uh -huh. Kita suka cakap tentang keadaan-keadaan yang ada pada orang lain. Jadi di sini Nabi ingatkan, Nabi ingatkan kepada Aisyah pada satu saat yang mana Aisyah dia tak puas hati dengan madunya, okey, dengan madunya yang bernama Safiyah Apa dia kata? Dia kata kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, okey, Aisyah kata kepada Nabi. Hasbuka min safiyyata kaza wa kaza Ta'ni qasirah Ta'ni qasirah Dia kata kepada Nabi Cukuplah safiyyah bagimu seperti ini dan seperti itu Maknanya Di kalangan para perawi hadis ya Mengatakan bahawa Aisyah kata safiyyah itu pendek ha, Cukuplah safiyyah itu pendek bagi engkau mak. Ini kata-kata Aisyah radiyallahu anha Kita tengok ya di kalangan ummahatul mu'minin, ini isteri Nabi ni. Ucapannya pun boleh tahan. <laughs> ucapan boleh tahan kan? Sebab itu penting nasihat ni Muslimah. Ha, penting nasihat yang Nabi SAW berikan kepada isteri baginda. Untuk Nabi nasihatkan kepada isteri-isteri baginda. Jangan ucap dengan ucapan-ucapan yang sedemikian. Jadi, bila Nabi SAW dengar... Aisyah radhiyallahu anha dia kata Safiyah ini pendek apa kata Nabi laqad qulti kalimatan law muzijat bima il bahri lamazajathu Nabi sallallahu alaihi wasallam pun bersabda sungguh engkau ini nasihat Nabi kepada Aisyah ya sungguh engkau telah mengatakan satu kalimat sekiranya itu dicampur dengan air laut maka ia akan mengubah keadaan air laut itu Maksudnya kalimat itu ucapan dia yang kata Sofia itu pendek adalah ucapan yang buruk. Ucapan yang sangat kotor bagi nabi. Sehingga bila masukkan ke dalam laut, laut ni luas ya muslimah. Bukan mudah ia untuk dicemari dan dikotorkan. Ya? Tapi nabi kata kata-kata itu bila engkau masukkan dalam air laut ia akan mengubah kebersihan air laut itu ini nasihat nabi kepada aisyah radhiyallahu anha sekali lagi kita lihat ya kita orang perempuan kita jealous ke dengan sesiapa kita jealous ke dengan madu kita kalau ada yang ada madu lah ya uh, siapa ada madu di sini sila angkat tangan ustaz oh, jangan saza kan semua keluar pakak-pakak keluar daripada kuliah saya ni <laughs> siapa Siapa ada madu di sini angkat tangan. Okey, Kita lihat di sini. Yang penting yang Nabi nak nasihatkan kepada kita muslimah. Jangan sesekali kita ni aa, kutuk fizikal orang lain. Jangan ejek fizikal orang lain. Ya. Orang itu rendah ke, pendek ke, tinggi ke, besar ke, berisi ke apa kan. Jangan kita sebutkan ya, tentang keadaan fizikal dia. Ini larangan Nabi. Nabi larang kita untuk ucapkan dengan ucapan yang sedemikian. Ya, kadang-kadang kita ni pun mulut kita ni muslimah, ya Allah, hai. Minta maaf lah ya, minta maaf saya kata gini. Kadang-kadang kita munyi pun nampak orang kurus, kan macam saya ni kurus. Orang kata, "Engkau ni kurus kering ya, tak makan ke?" Orang sendiri kita tak makan, ya. Dia tak tahu kita makan ke Orang kau ni kurus kering ya macam lidi lah badan kau ni melayang je ya? aku tengok ah ni dia mengejek badan kita yang kurus kering kadang-kadang manusia ni pun muslimah ya Allah berisi salah kan kurus kering salah badan sederhana berisi pun salah tak tahu apa yang orang nak ha, kau nak badan yang macam mana ah dia kata nak badan yang macam mana wallahu lah kurus salah tak kurus salah kan badan tak berisi pun salah semua salah tinggi salah rendah salah kita ni ada je yang kita nak cakap ha, orang ada mata sepet salah mata besar salah pipi cengkong salah penembam pun salah eh pipi kau tembam eh macam donat eh kita malukan orang tu ada orang tak kisah muslim saya saya kata memang ada orang tak kisah tetapi jangan lupa tentang orang yang kisah Ya, jangan lupa tentang orang yang kisah tak semua orang boleh terima bila kita ucapkan tentang fizikal dia. Ya, Aa, bila kita ejek fizikal dia, tak semua orang boleh terima. Mungkin ada orang yang boleh terima dia tak kisah. Okey, ada orang tak kisah. Alah, tak kalah cakap gitu pun kisah. Tak semua orang. Aa, tak semua orang sebagaimana kita muslimah. Jadi, kena jaga ucapan kita ini. Ini nasihat Nabi. Aa. Kan kalau kita jumpa kawan kita wajahnya berjerawat apa? eh muka kau jerawat eh tak pandai jaga muka eh kau eh. Ada muslimah memang begitu. Hormon dia dan sebagainya kena faham. Memang ada masalah kulit. So kita ni janganlah kan mentang-mentang wajah kita licin uh, licin sangatlah wajah kita ni tak ada jerawat ke apa-apa kan uh, kita ni sibuk-sibuk nak tengok muka orang ada jerawat ke tak ada jerawat. Lalu kita sibuk-sibuk ngutuk wajah orang. Ini tak bagus ya, Nabi larang tentang hal itu. sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam ingatkan kepada Aisyah radhiyallahu anha Aisyah ni di kalangan isteri Nabi yang Nabi sayang muslimah jangan lupa tapi sayang-sayang pun Nabi Nabi tak biarkan dia buat salah okey Nabi tak biarkan dia buat salah bila ada perkataan ada kesalahan daripada ucapannya tadi kan kalau kita lihat daripada daripada hadis kita ni ada dua keadaan tadi pertama yang tadi Aisyah sebutkan tentang laknat tu Kedua ialah tentang hal ini. Yang Aisyah sebutkan tentang fizikal madunya iaitu Safiyah, tentang dia tu uh, saiz dia rendah dan sebagainya. Nabi tak biarkan. Bahkan Nabi nasihatkan kepada dia. Jangan ucap ucapan yang sedemikian sebab ia adalah ucapan yang tak baik. Ya, umpama yang Nabi berikan di sini kalau masukkan dalam air laut kotor air laut tu Baik-baik air tu cantik, kita tengok pun tenang Akhirnya jadi tak tenang kerana apa ucapan kita tu Sebab bila kita ucapkan dengan ucapan-ucapan yang sedemikian Orang yang mendengar, yang yang empunya diri Dia akan rasa rendah diri muslimah Ya, dia akan rasa rendah diri Dia akan rasa tak nak ada orang Dia boleh depress dengan ucapan kita Ya, dia boleh rasa sedih dengan ucapan kita yang menyebabkan dia tidak ada keyakinan diri untuk keluar berhadapan dengan masyarakat. Kerana apa? Ucapan yang kita ucapkan. Kita pun kata, "Alah, takkan kau cakap gitu pun nak kecik hati. Cakap gitu pun hati e, kalau tak boleh tak boleh cakap gini masuk dalam hutan lah, duduk dalam gua lagi bagus." Jangan cakap gitu, muslimah. Sebab tak semua orang sama macam kita. Ya, kena ingat itu. Banyak kali saya kata, kita ni kita ni rambut sama hitam, tapi hati kita lain-lain Muslimah. Okay, uh, tak sama penerimaan seseorang dengan seseorang yang lain. Jadi sebab itu Nabi ajarkan kepada kita, Nabi nasihatkan kepada kita jaga ucapan kita. Jangan kita ejek, jangan kita kutuk keadaan fizikal seseorang. Ya, yeah? tak kisahlah macam mana keadaan dia itu adalah pemberian anugerah yang Allah berikan kepada dia. Okey, habis. Tentang nasihat Nabi SAW yang ketiga. Kita berpindah kepada nasihat Nabi yang keempat. Kita lihat di sini Muslimah. Nabi SAW ada pada satu ketika pernah mengunjungi seorang sahabiat yang bernama Ummu Sa'ib ataupun Ummu Musayyab. Di sini di kalangan perawinya mereka ada sedikit kekeliruan lah. Mereka tak pasti adakah wanita itu bernama Ummul Musayyab ataupun Ummul Sa'ib. Jadi wanita ini di dalam keadaan yang kesakitan. Lalu Nabi SAW datang mengunjunginya ke rumahnya. Nabi tanya keadaan diri dia. Ya, Nabi tanya keadaan diri dia. Apa Nabi tanya? Nabi kata, sakit apa kamu sampai menggigil begitu? bila Nabi datang jumpa dengan Ummu Sa'ib ini ataupun Ummul Musayyab ini kan Nabi tanya malaki ya Ummu Sa'ib atau ya Ummul Musayyab tuzaf zaf, tuzaf uh, tuzaf zifin Nabi tanya tuzaf zifin kenapa keadaan kamu wahai Ummu Sa'ib ataupun Ummu Musayyab kamu dalam keadaan yang sangat menggigil begitu jadi apa kata uh, Ummu Sa'ib ataupun Ummul Musayyab ini dia kata aku dalam keadaan demam alhamma aku demam Lalu dia doa gini la barakallahu fiha. Uh, semoga Allah tak memberkati penyakit demam ini. Ah uh, maknanya dia marah lah kan dia demam ni kan. Apalah demam uh, dia marah penyakit demam tu. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam dengar. Wanita ini yang bernama Ummu Sa'ib ataupun Ummu musayyab ini. Dia marah ha, bila dia demam ni kan. Ha, dia kutuk penyakit demam tu sampai dia menuarkan ketidakberkatan pada penyakit demam itu. Nabi pun ingatkan kepada dia, Muslimah. Nabi kata gini kepada dia, ya, kepada Ummul Musayyab ataupun Ummul Sa'ib ini. Nabi kata kepada dia, La tasubbil humma. Janganlah engkau mengutuk ataupun mencaci maki penyakit demam. Kerana apa? Fa innaha tuhibu khataya bani adam kama yuhibul kiru khabath Hadid. nabi kata kepada dia kerana penyakit itu penyakit demam dapat menghilangkan kesalahan itu dosa-dosa anak adam seperti halnya kir kirnya alat peniup ataupun penyala api yang mampu membersihkan karat-karat yang terdapat pada sebuah besi jadi ini pesan Nabi kepada Ummu Sa'ib ataupun Ummul Musayyab itu tadi. Ketika dia marah bila dia itu demam sehingga dia aa, kutuk penyakit demam yang ada pada diri dia. Sebab itu muslimah bila kita sakit ni jaga ucapan kita. Ucap yang baik-baik muslimah. Kita demam ke, kita flu ke, apa kan. Apa-apalah yang penyakit-penyakit yang ada pada diri kita ni kan. Jangan kita kutuk penyakit itu. Jangan kita caci maki penyakit tersebut. Sebab penyakit ini antaranya yang Allah berikan kepada kita adalah sebagai penghapus dosa kita. Jadi bila kita sakit ni, tapi sakit ni bukanlah sakit biarkan. Jadi oh, Alhamdulillah Allah bagi aku sakit ni kan sebagai, sebagai penghapus dosa. Tak pergi rawat, tak pergi jumpa doktor, tak makan tak makan ubat dan sebagainya. Biarkan sebab apa ia sebagai satu penghapus dosa. Bukan begitu maksudnya di sini bila kita sakit itu memanglah perlu kita berusaha ya perlu berusaha jumpa doktor makan obat hingga kita sembuh tapi ucapan kita perlu jaga jangan kita makin apalah kau ngajar penyakit ni datang ke aku ha kadang-kadang kita begitu kan kita marah penyakit tu Ah ha, tak guna punya penyakit buat aku sakit Ah ha, apalah macam ni kenapa tak orang lain yang sakit kita marah sedemikian muslimah Aku ni dah banyak kerja, ada budak-budak kat rumah, nak layan laki semua sakit pula aku ni. Kita marah. Ini ucapan yang tidak baik. Jadi nabi nasihatkan kepada kita muslimah, jangan kita caci, maki, jangan kita kutuk penyakit-penyakit yang kita ada. Kita sakit, ucap ucapan yang baik-baik. mudah-mudahan ada keberkatan, mudah-mudahan ada ada kesembuhannya pada penyakit itu doa yang baik-baik kita ni. Ya, itu yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ingatkan kepada Um Musaib ataupun Umul Musaib dalam hadis ini. Bila dia marah, malah dia mendoakan ketidak berkata kepada penyakit dia. Jadi Nabi nasihatkan kepada dia, ya, jangan jangan caci, jangan kutuk penyakit itu kerana ia adalah antara jalan Allah menghapuskan dosa kita. Sabarlah kita ini di atas ujian yang Allah berikan dalam kehidupan kita. Ini nasihat Nabi dan ini juga nasihat Nabi yang terakhir yang ingin saya tampilkan pada pagi ini sebagai perbincangan kita yang terakhir berkenaan dengan nasihat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam muslimah ada pada satu ketika Nabi melewati seorang wanita yang sedang meraung di tepi sebuah kuburan. Dalam riwayat Imam Ahmad menyebutkan bahawa dia menangis di tepi kuburan anaknya yang baru meninggal dunia. Jadi di sini bila Nabi melihat dia meraung meratap di tepi kuburan itu Nabi datang jumpa dengan dia lalu Nabi nasihatkan kepada dia. Apa nasihat Nabi kepada dia muslimah? Nabi kata kepada dia Ittaqillaha wasbiri Bertakwalah engkau kepada Allah dan bersabarlah Itu nasihat Nabi kepada dia Takwa kepada Allah, bersabarlah Ya, maknanya jangan buat perkara yang sedemikian Tak elok, tak elok meraung-raung ni Di tepi kuburan, nah, itu maksud Nabi Takut kepada Allah, sebab apa? Ia larangan kita meraung-raung bila ada orang meninggal dunia Ataupun bila apa ada musibah lah dalam hidup kita Kita duduk meraung pekit sana pekit sini kan Ini larangan Larangan dalam agama kita Kita tak di, kita tak di, disuruh untuk meratap dan meraung ya? Bila kita ada musibah yang berlaku dalam kehidupan kita Sebab itu Nabi kata apa? Bertakwa kepada Allah Dalam keadaan musibah ni kena ingat Allah SWT Dan sabar Sabar banyak-banyak. Ini nasihat Nabi kepada wanita itu. Tapi wanita ini bila dia mendengar nasihat Nabi, dia pun kata kepada Nabi, kan? Apa dia kata kepada Nabi? Ilaika anni fa innaka lam tusib bi musibati. Kalau saya nak guna dengan bahasa saya lah eh, dengan bahasa kita ni, dia ni marah. Dia marah Nabi. Pergilah kau, kau tak tahu apa yang aku sedang hadapi. Yelah kan kita, kalau ada orang nasihat kita ni, kadang-kadang kita ni marah. Kita kata, apa Ustazah tahu? Ustazah tak tahu apa yang saya hadapi. Ah, ha? Sibuk-sibuk suruh saya sabarlah bertakwa kepada Allah. Ustazah tahu tak saya hadap apa ni? Ha? Kita marah. Kita marah kan? Bila lah kita kata sabar eh Kak eh, mudah-mudahan Allah berikan ni. Kita apa Ustazah tahu? Ah, ha? Ustazah hadap ke? Ah ha? Suami Ustazah meninggal ke? Ustazah tahu ke apa saya rasa? Kita duk marah Ustazah tu kan? Bila Ustazah tu suruh sabar. Kita marah. Ha, sebab kita rasa dia tak faham apa yang kita hadapi itu. Jadi inilah yang wanita itu sebutkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana pada masa itu ketika dia menyebutkan ungkapan kata itu dia tak tahu bahawa itu adalah nabi. Dia tak kenal yang lelaki memberikan nasihat itu tadi adalah nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tak tahu. Jadi ada orang datang kepada dia yang melihat situasi itu Kan mereka kata kepada wanita, eh itu Nabi. Kenapa cakap macam itu? Itu Nabi SAW. Jadi wanita ini dengan alamak oh, Nabi pula aku marah tadi kan. Ha, kita ni kalau kita termarah chairman ke apa kan ke office kita, kita termarah bos yang mana kadang-kadang orang atasan ni kita tak pernah jumpa sebab mereka ni sesekali datang office dan sebagainya kita pun tak tahu siapa dia kan. Tiba-tiba kita termarah di dalam lift ke apa kan. Kita jadi cuak. Kan? Muslimah Takut dah kita ni. Iyalah mak, habislah aku, aku dah marah ada tengking dia tadi kan. Begitu juga keadaan wanita tadi. Dia pun kelam kabut. Terus dia menuju ke rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Dia dapati Nabi tak ada dalam rumah itu. Kan? Kemudian dia cari cari Nabi, akhirnya dia jumpa. Bila dia jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kata kepada Nabi, "Lam a'rifka." Dia kata, Wahai Nabi aku tak tahu bahawa engkau adalah seorang nabi Kan? Yelah selama ni orang kata Nabi SAW, Nabi SAW Yelah mana satu Nabi pun ada nah? pun tak tahu kan? Uh, mungkin sebab ada orang duduk jauh daripada rumah Nabi dan sebagainya uh, Macamlah tak semua orang kenal Sozal Sakinah betul tak? Ada orang duduk Ang mukio, ada orang duduk Pasir Res Woodland dan sebagainya Ada orang tak ikuti kuliah, dia tak kenal Sozal Sakinah Yang sibuk nak ikut kuliah je kenal Sozal Sakinah kan betul tak? Uh, yang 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 nak ikuti kuliah yang kenal Sozal Sakinah Yang tak kenal Sozal Sakinah, siapa Sakinah Sabtu tu kan orang tak kenal Jadi kadang-kadang ada orang begitu Ya, ataupun kadang-kadang kita cuma kenal nama. Oh, Sosok Sakina, Sosok Sakina. Ah, begitulah keadaannya. Jadi begitulah Nabi sallallahu alaihi wasallam ada di kalangan mereka, di kalangan masyarakat yang cuma tahu, oh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu tapi wajahnya tak tahu bagaimana. Jadi wanita ini kan dia cari Nabi. Bila dia jumpa dengan Nabi dia kata, "Lam a'rifka." Aku tak tahu bahawa engkau adalah seorang nabi. Aku tak tahu bahawa Muhammad SAW itu adalah engkau. Sebab itu tadi aku marah engkau. Ah, yang mana dia nak minta maaf lah ya ni muslimah. Tapi Nabi SAW alaihi wasallam kata apa kepada dia? Nabi ni tak macam kita muslimah. Nabi kalau kalau kita ni kan Kau baru tahu langit tinggi ke rendah kan baru kau tahu aku ni susah-susah. <laughs> kita ni kan Nabi SAW alaihi wasallam dia dah tak kisah dah tentang orang marah dia ke apa ke dah sudahlah. Sebab dia pun tak tahu ke apa kan. Nabi ni bukannya kisah sangat. Lalu Nabi kata apa kepada dia? Nabi nasihatkan kepada wanita ini bagaimana untuk berhadapan dengan ujian dalam kehidupan Nabi kata begini kepada dia muslimah ya Nabi kata kepada dia innamas sabru indas sadamati laula ya innamas sabru indas sadamati sesungguhnya sabar itu kan bila masa sabar ketika dihentaman yang pertama ini nasihat nabi kepada dia muslimah kita kalau betul-betul sabar kan kalau betul-betul kita nak jadi seorang muslimah yang sabar ia berada pada saat itu berlaku saat itulah kita sabar muslimah bukan dah kita maki-maki maki orang, dah lepas kita kutuk-kutuk orang kan kita dah cakap itu cakap ini baru sabarlah sabar. <tulantik> sabarlah aku kan tak apalah hari ni hari kau esok hari aku hari ni hari aku esok hari kau kan kau tak tahu kan hidup ni berputar kita nak marah-marah kan macam tu kan tu kita apalah sabar eh Aa, itu tak ada maknanya sabar. Aa, lepas kita gaduh dengan suami kita kita lempar piring semua habis hampir hancur piring tu, tak apalah air sabar macam tu kan <tulantik> ada tak ada maknanya begitu jadi Nabi kata kita ni kalau nak sabar yang betul-betul sabar ialah ketika saat musibah itu datang dalam hidup kita saat itu kita sabar muslimah. Ya, saat itu kita sabar betul-betul. Ini baru tepat namanya kesabaran. Ya, baru betul-betul kita kata itulah yang namanya sabar. Jadi ini nasihat Nabi kepada kita tentang sabar. Apa-apa yang berlaku dalam hidup kita, bukan saya kata kita ni tak boleh sedih. Bukan saya kata kita tak boleh nangis. Bukan saya kata kita ni tak boleh jadi orang yang meluahkan apa yang kita nak luahkan. Boleh sahaja, tapi hiasi ia dengan kesabaran. Ya, hiasi ia dengan kesabaran. Luahan kita akan menjadi luahan yang cantik. Tangisan kita akan jadi tangisan yang betul-betul kita kata tangisan yang bermakna dalam hidup kita apa yang berlaku dalam hidup itu bila kita hiasi ia dengan kesabaran kan ia akan mendatangkan kebaikan dalam kehidupan kita bahkan ia akan mendatangkan pahala yang berlipat ganda daripada Allah Subhanahu Wa Taala sebab itu Nabi nasihatkan kepada wanita ini. Sebab banyak kali tadi daripada awal perbincangan kita, saya kata kita wanita ni very emotional. Sangat emosi. Dalam banyak keadaan kita memang emosinya masya-Allah tabarakallah muslimah. Emosi kita berada pada tempat yang paling tinggi sehingga kadangkala ianya menolak tepi kewarasan kita yang kita ada. Tapi bila kita letakkan kesabaran di tempat yang pertama Ianya akan meletakkan emosi kita di tempat yang betul Yang akhirnya kita pun dapat berfikir secara waras Kita dapat bertindak dengan tindakan yang baik Jadi ini yang Nabi SAW nasihatkan kepada kita sebagai seorang wanita Ya, sabar takwa kepada Allah dan bersabar. Seorang muslimah yang bertakwa kepada Allah, dia akan melihat setiap sesuatu yang berlaku dalam hidup dia daripada sudut yang positif dan baik dan mudah-mudahan dia akan menjadikan dirinya sebagai seorang muslimah yang lebih dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu keadaannya. Begitu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam nasihatkan kepada kita. Ya. Jadi begini muslimah. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda menasihati para wanita. Ada beberapa keadaan yang boleh saya simpulkan. Ya, kita lihat begini. Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda amat prihatin tentang situasi kita sebagai seorang wanita. Nabi tahu kita seorang wanita yang emosi. Nabi tahu kita sebagai seorang wanita yang Allah kurniakan dengan penuh jiwa dan perasaan. Ya. Sebab itu, Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu prihatin tentang kita ini. Nabi berikan nasihat. Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu kepada kita. Ya, bila kita ada buat perkara yang salah, bila kita bertindak dengan tindakan yang salah, ini pentingnya Nabi sallallahu alaihi wasallam menasihati seorang wanita. Jadi kita ni sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita tahu oh itu salah, ini tak boleh kita buat. Kan? Sebab yang Nabi nasihatkan itu juga di kalangan isteri Nabi, di kalangan sahabat, mereka adalah di kalangan wanita yang Nabi lihat ada kesilapan dalam tindakan dan ucapan mereka. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam tampil ke hadapan nabi tunjukkan jalan yang betul nabi beritahu mana satu yang betul mana satu yang salah supaya kita menjadi seorang muslimah bila kita bertindak bila kita bercakap kita bercakap dengan uh, dengan bila kita bercakap dan kita bertindak dengan tindakan yang betul ya kita ingat Allah Subhanahu wa taala dalam apa jua situasi kita dan yang paling penting muslimah bila kita lihat nabi sallallahu alaihi wasallam ketika baginda menasihati para wanita. Baginda menggunakan ayat yang terbaik, analogi yang terbaik, ungkapan kata yang menggugah jiwa dan rasa. Baginda tak kutuk, baginda tak merendahkan, bahkan baginda tak uh, tak mengungkit kesilapan-kesilapan mereka. Aisyah radhiyallahu anha ketika dia kata Sofia sebagai seorang wanita yang pendek, Nabi tak kutuk dia balik. Mungkin kadang-kadang bila kita ni marah kan kepada seseorang yang mana dia kutuk orang lain kita pun kutuk dia balik ah mungkin gitu tapi ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam nak ingatkan Nabi tak kutuk orang itu balik. Ya Nabi tak kutuk dia kembali tapi Nabi terus menasihatkan dengan menggunakan perkataan yang terbaik. Dan Nabi tak kasar ketika memberikan nasihat. Nabi tak merendahkan Nabi tak menggunakan perkataan-perkataan yang menyakitkan. Sebab apa? Kalau kita berbalik kepada maksud nasihat itu sendiri. Kita bila menasihati seseorang yang muslimah, kita hendak dia dekat pada kebaikan dan dia jauh daripada kerosakan. Namun bayangkan kalau kita menggunakan ayat ataupun ungkapan kata hatta kalau tindakan kita sendiri adalah tindakan yang kasar ketika kita menasihati seseorang kita akan menyebabkan orang itu jauh daripada agama kita akan menyebabkan orang itu jauh daripada kebaikan bahkan dia melihat kita ni orang yang memberikan nasihat sebagai seseorang yang hanya mencari kesalahan diri dia hanya mencari kesalahan diri dia dan aa, kita menjadi seorang yang hanya nak tunding jari kepada kita sebagai orang yang berbuat salah. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Bukan hadis-hadis ini sahaja muslimah. Ada banyak hadis-hadis Nabi yang lain yang kita tidak berkesempatan ya untuk kita tampilkan pada pagi ini yang membuktikan kepada kita ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menasihati para wanita, Nabi nasihatkan dengan penuh kasih sayang. Nabi nasihatkan mereka dalam keadaan yang mana Nabi jaga perasaannya. Agar tidak mengguriskan hati mereka, agar mereka melihat mana yang baik, mana yang buruk. Akhirnya menjadikan mereka seorang wanita yang lebih dekat kepada Allah Azza wa Jalla. Okey Muslimah, itu sahaja perbincangan kita untuk pagi ini. Terima kasih uh, di atas perhatiannya. Terima kasih di atas. Uh, masa yang diperuntukkan ya untuk mengikuti kuliah minggu uh, kuliah kita yang dilaksanakan ataupun yang dianjurkan sempena uh, minggu Khubun Nabi ini mudah-mudahan Allah subhanahu wa taala memberikan kepada kita dengan keberkatan masa dan juga kesihatan di uh, okay, dalam keadaan kita di musim-musim yang begitu menguji kan uh, keadaan ini mudah-mudahan Allah sentiasa memberikan kepada kita dengan kesihatan. Jadi uh, mohon maaf saya rasa saya tidak uh, ingin buka untuk sesi soal jawab ya pada kuliah kita yang khusus pada pagi ini dan mudah-mudahan kita jumpa pada minggu hadapan uh, untuk menyambung perbincangan kitab kita uh, kita apa ya? Fawaidul fawaid. Okey kita fawaidul fawaid ya untuk sambungan perbincangannya pada minggu hadapan. Okay. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita dengan kelapangan masa dan juga kesihatan untuk kita bertemu pada minggu hadapan. Okay Muslimah, itu saja perbincangan kita untuk pagi ini. Saya tutup kuliah kita dengan tasbih kafara. Subhanakallahumma bihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.